dan keteguhan hati dan juga mudah rezeki. Baca setiap habis sembahyang fardu 5 kali sambil meletakkan tangan di atas dada kiri. Perlu jara darawi, jara unun. Baca Rabbi syrah li sadri. Wahai Tuhanku, bukakan hatiku, lapangkan hatiku. Wa yassir li amri, bermudahkan urusanku. Warfa'li zikri, dan angkat sebutanku. Bihaqqi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dengan kebenaran Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibaca 5 kali sehabis salat fardu. Kabeh wiri-wiri lain. Kabeh wiri-wiri lain bacanya 5 ga. Berarti setiap lu sembahyang fardu na 5 bawa hotel sembahyang fardu 5 kali 5 25 ga setiap hari. Kemudian doa untuk mendapat anak yang saleh dan salihah. Yang anak yang mendau bubu irma sambil gendong, beling pelaleng dengan lagu, baca doa minimal surah 3 mentang dan baca. Baca al-baru 7 ga, ar-raqibu 7 ga, asyahidu 7 ga, inna anzalna sampai habis 3 sambil mad ulai nikmit. Mad ulai nikmit kerana mad ulai al-baru yang wakaf al-baru yang ni Allah yang maha baik, asmaul husna. Ar-raqibu Allah yang maha mengawasi hamba, asyahidu Allah yang maha menyaksikan hamba. Inna anzalna 3 sampai habis. Yang surah 3 mentang praktek. Yang insya-Allah terayu anak yang menjadi anak yang saleh miu agam, menjadi anak yang salihah miu inang. Kemudian li habis doa li hazan. Li hazan kena baca doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah sampai habis. Habis doanya sambung doa tabutut Allahumma barik li fi auladi. Ya Allah, berikan keberkahan untukku pada anak-anakku. Wafadhum, jaga mereka. Wala tadurrahum, jangan engkau berikan sesuatu yang membahayakan mereka. Wafiqni wa wafiqhum li ta'atika, dan beri taufik kepadaku dan kepada mereka untuk menjalankan taat kepadamu. Warzuqni birrahum, dan berikan kepadaku kebaikan mereka. Yang bacanya hana payah maulai namin, yang baru namin rayu. No doa yang pun no kan namin mendawud. Yang karayu kau misai-misai hana payah li. Yang karayu baca Allahumma barik li fi auladi yang macam. Itu long kirim bagi-bagi inten. Kemudian doa agar istiqamah dalam kebaikan, bersering baca li sembahyang Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la tuzigh qulubana, ya Allah jangan engkau sesatkan hati kami. Ba'da idh hadaitana, sesudah engkau beri hidayah kepada kami. Dan yang kau beri hidayah oleh Allah diberikan berjamaah, kaidah jamaah, berikan hantam zikir kana zikir, berikan hantam baca Quran ka baca Quran. Laki Allah la tuzigh qulubana, baik li ron bersesat hati kamu, oleh ron beri hidayah. Yang doa untuk istiqamah dalam kebaikan. Lepas tu doa istiqamah dalam kebaikan bersering baca Allahumma sabbit, Allahumma ya muqallibal qulub, ya Allah yang membolak-balikkan hati, sabbit qalbi, ni bertetap atilun ala ta'atika wa dini, ala dinika wa ta'atik, jadi agama ron dan taat kepada ron. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ta'atik, ni bertetap atilun atu agama ron dan atu taat kepada ron. Yang bersering-sering baca insya-Allah gebi istiqamah li Allah kegetanyo. Dan kemudian miara ni gola midang sembahyang malam dan gola hidang puasa sunat, bersering berselawat ke Nabi. Dipegang oleh ulama, selawat kepada Nabi yang bisa menggantikan qiyamul lail dan ibadat puasa bagi orang yang berpuasa. Orang yang luputkan, orang yang luput puasa dan yang luput qiyamul lail perlu selawat ke Nabi. Insya-Allah ngan gara-gara dia selawat ke Nabi, ada haid dan pedang malam, nak kelebihan orang lain lah, kaitup atas je. Daripada jitan nyohan. Apa selawat ke Nabi yang termasuk ibadat yang berfaedah walau hana huzurati. Dipegang oleh Hafidh As-Saraji dalam kitab tafsir ulama bernama Al-Hafidh As-Saraji, berkalian menyadzikir lain han berfaedah hana huzurati, tapi selawat ke Nabi walau hana huzurati lalu ati tetap berfaedah. Maka perbanyaklah selawat, mudah-mudahan menjadi penyebab kitanya sejahtera udip, penyebab kitanya tergantikan bina amal-amal lain yang sempat tak kerjakan, lebih-lebih amal sunat. Tapi amal wajib yang terganti. Jadi nampak teman-teman terlalu macam asyik.
Ana merempak sembahyang sunat, ana merempak puasa sunat, yang tak belum selawat. Dumna le selawat. Paling kurang zirtuh sampai lertuh yang baru kira le. Malam yo di kalangan habaib yang uru yang saleh dari habib yang sedi beggar yang tiurom selawat ke Nabi. Yang baru melumpa Nabi. Tak selawat lang tashahud akhir tak pandai melumpa Nabi. Yang mandum doa dan wirid-wirid ijazah selawat tanya lagi yang kalau lun terima ijazah daripada gure-gure dan daripada para habaib. Berarti kalau ijazah ketungku mandum kamu terima enggak? Mudah-mudahan laki Allah bergebi taufik, gebi hidayah, gebi sanggupan agar pu mentang amalan-amalan saya mampu dah baca dan mampu dah kerjakan lebih-lebih dalam bulan yang jerohnya iaitu bulan Ramadan. Allah Allah ya Rasulullah